있었던 것뿐이. 또 주부가 가원득할. Semua tengok. Hah? Mana kak? Apa korang dah buat? Tak ada apa-apa. Korang jangan main-main. Nanti tak nak goreng ke ayam. Ish, jangan gaduh-gaduh. Sabarkan separuh daripada iman. Diorang ni rosakkan lampu kelip-kelip. Macam mana ni, Opa? Tak ada lampu kelip-kelip pun boleh raya. Tapi kau harus dari Jepun tu nak datang. Siapa kak? Siap. Sibuk je. Kawan-kawan, jangan lupa subscribe YouTube channel kita orang. Betul-betul-betul.